Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very good day to everyone. Okay, let's mari kita tengok balik buku teks kamu yang kita telah belajar pada minggu lepas, Unit 1 Day and Night. Okay, let's zoom a bit. Okay, last week, minggu lepas, we have learned, kita telah belajar about Azri's routine, tentang rutin Azri. Okay, we have learned about four pictures of him, about his routine daily. Ada empat gambar tentang rutin dia, rutin harian dia. Okay, in the morning, pada waktu pagi. In the afternoon, pada waktu tengah hari. In the evening, pada waktu petang. Dan at night, pada waktu malam. Okay. These are parts of the day. Ini adalah bahagian hari, waktu-waktu dalam seharian. Pada waktu pagi, waktu tengah hari, waktu petang dan waktu malam. Okey, mari kita ulang semula apa yang kita dah belajar minggu lepas untuk memperkukuhkan lagi ingatan tentang waktu-waktu dalam satu hari. Okey, let's start with the first one. Okey, parts of the day. Okey, the first picture, ini gambar yang pertama. Morning. Okey, listen. Dengar. Morning. The sun comes up. Wake up. Okay, morning. The sun comes up. Wake up. Pagi. Matahari sudah naik. Bangun. Bila dah pagi, kita kena bangun. Boleh tak nak sambung tidur sampai tengah hari? Tak boleh. Kita bangun solat subuh. Okay, dengar sekali lagi. Morning, the sun comes up. Okay. Wake up. Morning, the sun comes up. Wake up. Selamat pagi. Matahari sudah naik. Bangun. Okay. Parts of the day yang kedua. Okay, the second part of the day. Waktu yang kedua. Okay. Afternoon. After school, you can play. Okay, afternoon. Afternoon ni waktu tengah hari. Okay, listen. Afternoon. After school, you can play. Okay, again. Afternoon. After school, you can play. Okay. Waktu tengah hari, after school, you can play. After tu apa? Selepas school apa? Sekolah. Kamu can, boleh. Play, bermain. Maknanya, selepas sekolah, kamu boleh bermain. Selepas kamu dah habis belajar, kamu boleh bermain. Tak salah. Tapi jangan main lama sangat. Belajar dengan bermain, kamu kena seimbang. Okay. Afternoon. Okay, sebut sama-sama. Afternoon. Waktu tengah hari. Okay, yang ketiga. Evening. The sun goes down. Look at the stars in the sky. Okay, evening. The sun goes down. Look at the skies. Evening. The sun goes down. Look at the stars in the sky. Okay, evening. The sun goes down. Look at the stars in the sky. Okay. Evening ni waktu senja dan malam. Di malam juga. Tapi bukan waktu tidur lagi. Daripada tengah hari tu sampai ke malam tu, kita kira evening. Okay. Okay, the sun goes down. Matahari sudah turun, sudah terbenam. Okay, look at the stars in the sky. Lihatlah pada bintang-bintang di langit. Sky tu langit. Stars, sasubin, bintang. Okay, yang akhir sekali, night. Cuba dengar.
Night, it's time to go to bed. Okay, night, it's time to go to bed. Okay, waktu malam sudah tiba waktu untuk tidur. Simple kan? Okay, kita ulang balik. Morning, afternoon, evening, night, morning, selamat pagi, afternoon, selamat tengah hari, evening, selamat petang, night, selamat malam. Okey, baiklah murid-murid. Sekarang cikgu nak kamu buka buku teks kamu English Year 5, pas English Year 5 kamu pada muka surat 3. Okey, buku surat 3 kamu akan nampak gambar ni. Gambar jam. Ada gambar jam. Okey. Ni ada gambar jam. Cuba lihat. Pada jam ni ada nombor. Okey, ada nombor. Pada jam ada 12 nombor. Dan dia ada dua apa ni, dua jarum ni. Tapi dalam bahasa Inggeris, this is a clock. Apa dia murid-murid? Clock. This is a clock. Clock tu apa? Jam. Okay. Dia ada dua jarum. Bahasa Inggeris kita panggil hands. Tangan. Nampak macam tangan kan? Dia tunjuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dia tunjuk. Okay. Mari kita tengok. Okay. Jarum ni tak sama panjang tau. Tangan dia ni tak sama panjang. Okay, this one is red. Warna merah. Dia lebih panjang daripada warna biru ni. Ini adalah untuk minit. Untuk minit. Ini pula adalah untuk jam. Waktu jam lah. Satu jam satu, jam dua, jam tiga, jam empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas. Okey. Untuk minit pula, satu pusingan ni ada 60 minit. Kamu dah belajar dalam matematik kan? Cuma ini untuk revise cara nak kamu nak sebut dalam bahasa Inggeris sahaja. Mesti kamu dah tahu. This is one, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ada 12. Ada 12 nombor kat sini. Pukul 1, pukul 2, pukul 3, pukul 4, pukul 5, pukul 6, 7, 8, 9, 10, 11 dan 12. Okey. Kamu mesti tertanya-tanya kan apa bezanya AM dan PM. Kamu belajar jam, kamu ada AM dan PM. Okey, AM ni untuk waktu daripada tengah malam pukul 12 tu, tapi bukan pukul 12 tau, pukul kosong-kosong ni. Pukul 1, 2, 3, 4, 5, 6 ni waktu pagi. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okey, 12 jam ni waktu AM. Ni waktu pagi. Waktu pagi AM ni waktu pagi. Daripada kosong-kosong tu, lepas jam dah lepas pukul 12 tu, sampailah waktu tengah hari. Itu adalah waktu AM. Okey. Untuk PM, dah tengah hari tu, kamu daripada tengah hari dah lepas pada pukul 12, 12.00 tu. Okey, 12.00 sampailah 12.00 tengah malam nanti. Itu adalah PM. Daripada tengah hari tu sampai malam, sampai tidur tu, itu adalah PM. Itulah bezanya AM dan PM. Okey, now let's proceed to our first picture. Mari kita tengok gambar kita yang
pertama, jam kita yang pertama. Okey, ha. Zoom sikit lagi. Okey. Number 1. Okey. Jarum ni ada dua, satu jarum panjang, satu jarum pendek. Ini long, yang ini short. Ha, okey. The long one yang panjang is showing at 12. Ha, menunjukkan pada pukul 12. And the shorter one is showing at 8. Ha, jadi ini pukul 8. Ha, kalau jarum jam ni dekat tengah-tengah ni, jadinya kosong ko. Kosong ini kat sini adalah ko kosong. Okey, jadinya it is 8 a.m. Ha, it is 8 a.m. 8 pagi. Sebab apa cikgu cakap 8 pagi? Okay, sebab ni tengok-tengok pantai ni, ha, matahari baru nak naik. Ha, okey, it is 8 a.m. It is 8 o'clock in the morning. Okay. Okay, repeat after me. It is 8 a.m. It is 8 o'clock in the morning. Okay. Jam ni menunjukkan 8 pagi. 8 pagi pada waktu pagilah. Cikgu dah sebut tadi kan 8 pagi. Pukul 8 pagi. Ini 8 a.m. Ini 8 pagi. Okay, let's see the second one. Okay. Okay, nampak tak beza yang gambar pertama dengan gambar kedua? Gambar pertama tadi, jarum pendek dekat nombor 8, jarum panjang dekat pukul 12. Tapi yang nombor 2 ni, dua-dua jarum tunjuk pada pukul 12. Both of them are showing 12. Okay, so maknanya pukul 12. Okay, 12 apa? 12 pagi ke? 12 tengah hari ke? 12 malam ke? Okay, kita tengok. Okay, it is 12 p.m. It is 12 p.m. Okay, 12 p.m. Okay, it is 12 o'clock in the afternoon. Okay. Okay, ulang sama cikgu. It is 12 p.m. It is 12 o'clock in the afternoon. Ingat kan, bila the ni, bila jumpa dengan A, E, I, O, U, kamu kena sebut the. Tak boleh sebut the, eh. The afternoon. Okay. Afternoon tadi apa? Waktu tengah hari. Ya, jadi, it's 12 p.m. It's 12 o'clock in the afternoon. Ini adalah pukul 12 tengah hari. Okay, mari kita tengok gambar ketiga pula. Tadi jam tunjuk pukul 12, 12, dua-dua jarum tunjuk pukul 12. Okay, yang nombor 3. Dua-dua jarum berbeza. Jarum panjang tunjuk pada pukul 12. Ha, samalah, kosong-kosong. Jarum pendek pada pukul 6. Okay, one is at 12. Another one is at 6. Okay, jadi mana jam dia? Nah, kita tengok yang pendek dulu. Kita kena baca yang pendek dulu. Okay, so 6 o'clock. Okay, 6 apa? PM ke AM? Okay, it is 6 p.m. 6 p.m. It is 6 o'clock in the evening. Okay, ini adalah 6 p.m. It is 6 o'clock in the evening. 6 petang. Evening tadi apa? Petang. Okay, tengok gambar ni. Waktu dah waktu petang dah. Okay, ini nak kehala ke malam. Tengok ada kawan kamu ni, dia bermain apa ni? Layang-layang di pantai yang ada. Yang dua orang ni main apa? Bina istana pasir. Layang-layang dalam bahasa Inggeris apa? Kite. Okay. Okay, it is 6 p.m. It is 6 o'clock in
the evening. Okay, ini adalah pukul 6 PM. 6 petang. Okay, mari kita tengok gambar yang terakhir, gambar jam yang terakhir. Okay, tengok. Langit dah gelap dah. Ni apa ni? Matahari ke? Tak, ni bulan. Okay. Let's see. Okay, the two arrows. Okay, two hands. Sorry, two hands. Okay, one hand show at 12. Another hand shown at 9. Okay, satu jarum ni tunjuk pada pukul 12. Satu jarum lagi tunjuk pada pukul 9. Okay, jadi pukul apa? Pukul 9 lah kan? Okay, it is 9 p.m. It is 9 p.m. It is 9 o'clock at night. It is 9 o'clock at night. Ni apa? 9. Okay. Cuba ulang sama-sama. It is 9 p.m. It is 9 o'clock at night. Simple je. Okay. Mari kita ulang semula. Gambar nombor 1 tadi. Okay. It is 8 a.m. Ini adalah pukul 8. 8 a.m. It is 8 o'clock in the morning. Ini adalah 8 pagi. Morning tadi apa? Pagi. Okay. Okay, the second one. Gambar yang kedua. It is 12 p.m. It is 12 o'clock in the afternoon. Okay. 12 tengah hari. Okay, it is 6 p.m. It is 6 o'clock in the evening. Okay, 6 p.m. 6 petang. Okay, akhir sekali. It is 9 p.m. It is 9 o'clock at night. Okay, it is 9 p.m. It is 9 o'clock at night. Night ada apa? Waktu malam nak tidur dah. Itu waktu night. Okay. Okay, untuk tugasan kamu, untuk pembelajaran kali ini, cikgu nak kamu buka buku aktiviti kamu, muka surat 3. Page 3. Open your activity book. Open to page 3. Okay. Let's see. Ada 4 gambar. Sekejap. There are 4 pictures of clocks. Okay. Kat sebelah ni ada waktu dia. Okay. Okay, arahan tugas dia. Okay, read and match. Baca dan suaikan. Baca dan suaikan. Okay. Mari kita tengok. Gambar yang pertama. Cuba kamu tengok. Mana satu jarum pendek? Mana satu jarum panjang? Jarum pendek tunjuk nombor berapa? Jarum panjang tunjuk nombor berapa? Cuba kamu cari yang mana jawapan yang betul. Okey, tengok nombor 2. Jarum panjang, ini jarum panjang, ini jarum pendek. Jadi kita nak baca yang mana satu dulu. Baca jarum pendek dulu. Baru kita baca jarum panjang. Okey, mana jarum pendek? Ini. Okey, kamu cari mana satu jawapan dia yang betul. Nombor 3. Nombor 3. Ini jarum pendek, ini jarum panjang. Cari jawapan dia. Nombor 4. Ini jarum pendek, ini jarum panjang. Okey. Cari pasangan dia yang betul. Pukul berapa, pukul berapa tu. Okey. Yang kedua, muka surat ke-4. Tadi muka surat 1, muka surat 3, yang ini muka surat 4. Okey. Read, underline and draw. Baca, gariskan dan lukiskan. Okey, baca, garis dan lukis. Okey, contoh. Okey, mari kita tengok contoh dulu. Okey. It is 10 o'clock in the morning. 10 o'clock in the morning. Okey, morning tu apa? AM ke PM? Cikgu dah ajar tadi. Cikgu dah sebut tadi dalam video tadi. Morning tu AM ke PM? Morning tu apa? Pagi. Jadi pagi tu AM. Okey, 10. It is 10
M. Okey, kamu kena lukis jarum dia. Okey. Pukul 10. Okey, jarum pendek pukul 10. Ha, jarum pendek tunjuk nombor 10, jarum panjang tengok 00. Jadi tunjuk nombor 2, 12. Okey, mari kita tengok soalan yang pertama. Okey, it is 12 o'clock in the afternoon. In the afternoon, waktu apa ni? Waktu tengah hari. Okey. Waktu tengah hari tu apa? AM ke PM? Ha, cuba kamu ingat balik. Okey. Soalan nombor 2, it is 3 PM. Ha, tadi dia sebut, yang tadi dia sebut waktu kan. Ha, ini dia bagi PM je. Okey. It is 3 o'clock in the evening ke morning? Okey, gariskan mana satu. Evening ke morning ke? Ha, dia tulis sini 3 PM. Ha, evening ke morning? Ha. Okey, yang soalan terakhir, ha, tiga soalan je. Okey, it is 10 PM. Ha, 10 tu apa? 10? 10. Okey, it is 10 o'clock. Okey, PM tu. Ini PM. Okey, in the morning ke at night? Ha, garis yang mana satu? In the morning or at night? In the morning ke ataupun at night? Ha, gariskan jawapan yang betul dan lukis jam tu. Ha, pukul 10. Mana jarum mana tunjuk yang mana? Jarum pendek ke jarum panjang? Okey? Ha, itu saja tugasan untuk kamu. Dua muka surat je. Okey. Terima kasih. Ha, belajar rajin-rajin. Ha, apa yang kurang tu daripada saya. Apa yang lebih tu datangnya daripada Allah. Assalamualaikum.